Ahli Parlimen Gabungan Parti Sarawak GPS telah selesai menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah secara maya di sebuah hotel di sini hari ini. Bagaimanapun hanya 17 Ahli Parlimen GPS menghadap secara atas talian. Ahli Parlimen Bintulu, Datuk Seri Tiong Kim Sing yang berada di Kuala Lumpur dijangka menghadap Agong di Istana Negara. Turut menghadap secara maya, Ahli Parlimen Lubuk Antu, juga muyang dari kerusi bebas. Ketua YG GPS Datuk Seri Fadilah Yusof ketika ditemui selepas menghadap Agong berkata pihaknya dipanggil seorang demi seorang bagi mengesahkan sokongan kepada calon Perdana Menteri ke-9. Yang di-Pertuan Agong telah memanggil semua ahli parlimen yang telah membuat perakuan sumpah untuk mengesahkan pertama sekali kandungan perakuan sumpah dan mengesahkan bahawa apa pilihan kita ini, adakah ia atas rela hati, dan itulah pengesahan yang dibuat tadi. Kami ada 18 orang tadi mengesahkan bahawa kita sudah memilih calon Perdana Menteri dan mengesahkan bahawa calon yang kita pilih ini atas rela hati daripada setiap ahli parlimen, GPS khususnya dan juga ahli parlimen Sarawak, yang bebas tadi pun ada juga, katanya ketika ditemui media di perkarangan hotel tersebut.